Hai semua, apa khabar? Jumpa lagi kita pada minggu ini. Kelas kita pada minggu ini, kelas Mia Math is Awesome dengan tajuk penyelesaian masalah. Pada minggu ini, cikgu akan membincangkan soalan 9 dan 10. Jom kita lihat apa yang akan kita pelajari pada hari ini. Ini adalah soalan 9, iaitu soalan pertama yang cikgu akan bincangkan. Soalannya adalah, mari kita baca sama-sama soalan ini. Pekerja di sebuah restoran menyediakan 10,500 bungkus pulut mangga sempena dengan pesta makanan. 9,420 pulut mangga telah dijual. Selepas itu, 780 bungkus lagi pulut mangga disediakan. Berapakah bungkus pulut mangga yang ada sekarang? Sekarang, mari kita selesaikan soalan ini sama-sama. Maklumat yang pertama yang kamu perlu tahu ialah, yang mula-mula sekali ialah dia sediakan 10,500. Okey, 10,500. Okey, ini yang dia sediakan. Okey, lepas tu jual. Berapa dijual tadi? Okey, dia dah jual 9,420 bungkus. Yang ni dah dijual. Okey, selepas itu dia sediakan lagi. Sediakan lagi. Okey, yang ni dia sediakan lagi 780 bungkus pulut mangga. Okey, sekarang dia tanya berapa pulut mangga yang ada sekarang. Okey, jadi sekarang ni kamu lihat, ini ialah pulut mangga yang disediakan 10,500. Bila dia jual, maknanya operasi tolak. Okay. Lepas tu dia sediakan lagi, maknanya operasi tambah di sini. Okey. Jadi sekarang mari kita selesaikan sama-sama. 10,500 pulut mangga tadi tolakkan dengan 9,420 pulut mangga yang telah dijual. Okey, kita kira ya. Sifar tolak sifar ialah sifar. Sifar tolak 2 tak boleh kan? Pinjam daripada 5, sini tinggal 4, sini jadi 10. Okey, 10 tolak 2 ialah 8. 4 tolak 4 ialah sifar. Okey, yang ni tinggal 10 tolak 9. 10 tolak 9 ialah 1. Okey, jadi setelah 10,500 pulut mangga yang disediakan setelah dijual sebanyak 9,420, kita tolakkan. Jadi sekarang baki yang ada ialah 1,080 bungkus pulut mangga. Tapi kamu lihat ayat dia tadi, soalan tadi, 780 bungkus pulut mangga disediakan lagi. Jadi bila disediakan lagi, kamu perlu tambah. Ditambah dengan 780. Okay, sekarang kita tambahkan. Okay, bila ditambah, sifar tambah sifar ialah sifar. 8 tambah 8 ialah 16. 6 duduk bawah, 1 naik atas. 7 tambah 1 ialah 8. Okay, 1 sini tambah tak ada apa, 1. Okay, jadi sekarang ni berapakah pulut mangga yang ada sekarang? Okay, jadi jawapan kamu ialah 1,806 bungkus pulut mangga. Okey,
Senang kan? Okey. Sekiranya kamu dapat soalan ini, bila kamu baca soalan, kamu boleh buat ayat matematik untuk soalan ini sebelum pengiraan. Okey. Ayat matematik yang kamu boleh sediakan ialah ini yang cikgu tunjukkan ini, 1860 ini ialah kamu dah siap pengiraan. Okey, kalau kamu nak buat ayat matematik sebelum pengiraan tadi, kamu boleh buat. Okey, sekarang cikgu tunjukkan ayat matematik untuk soalan ini ialah okey, semua sekali 10,500 yang asal. Okey, bila dia jual maknanya dia kena tolak. Tolak 9,420. Okey, lepas tolak dia sediakan balik 780. Bila sediakan balik maknanya kena tambah 780. Okey, ini adalah ayat matematik untuk soalan ini. Sekiranya kamu dah buat ayat matematik ini pun, kamu boleh dapat satu markah untuk ayat matematik tanpa pengiraan. Bila dah buat pengiraan, kamu akan dapat markah yang penuh. Mudah kan? Okey, cikgu harap kamu dah faham soalan nombor 9 ini. Sekarang kita lihat soalan yang seterusnya. Jom. Okey, ini adalah soalan yang ke-10. Mari kita lihat dan baca sama-sama soalan ini. Jadual di bawah menunjukkan bilangan butang di dalam 3 buah kotak P, Q dan R. Hitung bilangan butang di dalam kotak R. Okey. Sekarang ni mari kita lihat. Dia dah berikan kamu jadual di sini. Okey, kotak P bilangan butang dia berapa? Mari kita baca. 3,965 biji kurang daripada kotak Q. Okey, kotak Q pula ada berapa? 40,325 butang. Okey. Kotak R 2,980 biji lebih daripada kotak P. Okey. Macam mana nak selesaikan soalan ini? Okey, sekarang mari kita lihat macam mana kita nak kira soalan ini. Okey, sekarang kita lihat cikgu buat ringkasan soalan di sini supaya kamu senang nak kira nanti. Tadi P ialah 3,965 kurang dari Q. Okey, kurang dari Q. Okey, Q pula ialah 40,325. R 2,980 lebih dari P. Okey, soalan nak tanya apa? Soalan nak tanya R, kan? Soalan nak tanya R. Ada berapa biji butang? Okey, sekarang mari kita kira sama-sama. Okey, mula-mula sekali kita lihat. Okey, P. P ialah 3,965 kurang daripada Q. Okey, bila dia kata kurang, maknanya kamu tengok Q di sini, maknanya operasi apa? Tolak kan? Okey, jadi Q ialah 40,325. Tolakkan dengan P. Kenapa kena tolak kat sini? Sebab dia nak cari Q kan? Okey, jadi kita tolak. Okey, jadi kita tolak. Tolakkan dengan 3,965. Okey, kita tolak dulu ya. Okey, 5 tolak 5 ialah sifar. 2 tolak 6 tak boleh kan? Pinjam daripada 3. Bila pinjam daripada 3, tinggal 2. Sini jadi 12. 12 tolak 6 ialah 6. 2 tolak 9 tak boleh lagi. Pinjam daripada sifar pun tak boleh. Pinjam daripada 4. 4 pinjam 1 tinggal 3. Sini jadi 9. Sini jadi 12. Okey, 12 tolak 9 ialah 3.
9 tolak 3 ialah 6. 3 tolak tak ada apa kat sini, jadi 3. Okey, sekarang kita dah dapat P. Ya, betul eh? Okey, Q kita dah ada. P ialah 3,965 kurang daripada Q. Jadi, bila dia kurang daripada Q, kita mesti tolakkan dia daripada Q. Okey, jadi P kita dah dapat 36,360. Okey, sekarang kita tengok R pula. Sebab soalan ini nak suruh kita cari R. R ialah 2,980 lebih dari P. Okey, bila lebih kita perlu tambah. P berapa tadi? P ialah 36,360. R ialah 2,980 lebih dari P. Bila lebih kita perlu tambahkan dengan 2,980. Okey, sekarang kita tambahkan. Sifar tambah sifar ialah sifar. 8 tambah 6 ialah 14. 4 letak bawah, 1 naik atas. 9 tambah 1, 10. Tambah 3, 13. 3, 1 duduk atas. 6 tambah 2, tambah 1, 6, 7, 8, 9. Okey, dari sini 9. 3 tambah tak ada apa dekat sini ialah 3. Jadi jawapan yang kamu perolehi ialah 39,340. Mudah kan? Okey, cikgu harap kamu pun dah berjaya menyelesaikan soalan nombor 9 dan nombor 10 seperti dalam video. Cikgu harap kamu pun dah berjaya menyelesaikan soalan nombor 9 dan nombor 10 dan rujuk pada video cikgu untuk menyemak jawapan kamu sama ada betul atau tidak. Soalan ini mudah kan? Cikgu harap kamu dah faham dan kamu dah berjaya buat dengan betul. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Sila like, subscribe dan share. Bye. Be je keluar. Weh, kotor tu. Weh, kotor. Tahu kotor? Kotor, keluar. Cepat. Dia tak nak ambil, dia nak cekau. Dia marah.